Okay, Fatin hari ini nak tunjukkan sesuatu yang menarik untuk anda sebab I just receive this box. Nak dekat sama tinggi lah dengan I, yang mana Goodnite ada keluarkan keluaran tilam terbaru iaitu rags. Okay, kalau kita tengok dekat kotak ini sendiri, dah pun dinyatakan yang mana unbox in 4 easy steps. Senang je kan? Awalnya anda kena movekan gerakan untuk ikut posisi dekat mana nak letak tilam anda tu. Dan nombor 2, baringkan dia ikut posisi sebelum anda buka. Dan unroll untuk kita dah bentangkan anda punya rags itu. Slowly anda gunakan cutter tu untuk buang kata plastik-plastik kat tepi tu. Dan anda sedia untuk tengok tilam anda. Rags ini adalah yang paling sesuai sekali, yang mana didatangkan dengan 4 saiz, iaitu single, super single, queen dan juga king. So anda boleh pilih yang mana saiz yang anda mahukan dan juga harganya adalah mampu milik. Saya nak minta you guys untuk tengok surface dari rags ini, yang mana ada kaedah eye sleep, ataupun kalau kita tengok dia takkan panas. Itu yang membuatkan kalau kita tidur kita takkan rasa berpeluh ataupun gatal-gatal ke apa, sebab memang selesa, memang akan rasa sejuk sepanjang malam anda walaupun anda tak pasang aircon ke. Memang dia dah sediakan material yang sangat sejuk ataupun kita panggil eye sleep. Satu lagi berkenaan dengan start free, yang mana kalau anda tak tahu berkenaan dengan start free, dia meneutralkan sistem badan anda supaya tak ada kesan sampingan bila anda tidur ataupun waktu malam anda pastinya akan nyenyak dan bangun dengan keadaan yang sangat segar. Itu sebenarnya kelebihan yang diberikan oleh rags dari Goodnite ini yang anda perlu dapatkan. Dan I pun dah sebenarnya cuba, dah duduk dekat atas ni dah dekat 15 minit dah. Memang rasanya kalau dapat tidur ni memang bukanlah tak bangun, tapi memang sangat-sangat selesa. Okay guys, that's all berkenaan dengan rags, dan anda kena dapatkan rags kerana harga yang berbaloi dan menepati ciri-ciri tidur yang nyaman. Dan anda boleh dapatkan di aplikasi Goodnite Eazy dengan harga ansuran yang paling istimewa. Tunggu apa lagi? Dapatkan rags dari Goodnite. I nak tidur dulu. Bye!